Empat individu termasuk seorang wanita yang merupakan sukarelawan sebuah program kem motivasi mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Bentong atas tuduhan bersubahat berkelakuan lucah. Kesemua tertuduh Brandon Yong Weng Siang, Yong Kamen, Ching King Hon, ketiga-tiganya berusia 25 tahun dan Gan Win Hon, 26 tahun membuat pengakuan itu sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Karudin Anha Mahmud. Mengikut kertas pertuduhan, mereka didakwa bersubahat dengan aktiviti berbogel di padang permainan di selesa Hill Homes Resort Bukit Tinggi 21 Januari lepas. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 294A Kanun Keseksaan. Seksyen 109 Kanun Keseksaan memperuntuk hukuman penjara maksimum 3 bulan atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Dua lagi individu yang merupakan peserta kem berusia 21 dan 23 tahun juga mengaku tidak bersalah atas tuduhan yang sama.